Oke, di video kali ini King CDT ingin berkongsi rahsia kepada penonton 3 cara mudah lajukan motor anda tanpa usik bahagian enjin. Okey, jom tengok video ini sampai habis. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Allahu Akbar. Jangan lupa nyalakan loncengnya. Hai guys, apa khabar sahabat-sahabat semua? King CDT harap semua sihat-sihat belaka ya. Okey, hari ni King CDT nak menuju ke kedai spare part untuk beli barang-barang customer yang order online. Okey, King CDT boleh buat penghantaran melalui Pos Laju dan GNT, ikut minat masing-masing punya customer lah. Jadi jika sahabat-sahabat semua ingin dapatkan spare part, apa-apa spare part motosikal, boleh WhatsApp nombor King CDT di bawah. Okey, jom pergi kedai spare part. Apa? Dia record. Nanti masuk dekat, nanti masuk kat YouTube. Okey. Dah habis belum? Dah. Pakai lagi. Okey, untuk cara yang pertama, set sprocket. Okey, jika motor anda dalam kategori sprocket standard, maknanya apabila anda test top speed, contoh motor EFI, Honda EFI, anda test top speed dapat 100 saja. Makna kelajuan hanya dapat 100 km sejam. Mana pada meter kan, pada panel meter ni. Dapat 100 saja kelajuan. Jadi anda kena tahu dan rasa gegaran enjin tadi kuat atau tidak. Okey, jika kuat, sprocket standard kilang anda boleh dikecilkan. Okey, untuk kategori enjin standard, untuk kategori EFI, anda hanya perlu tukar sprocket belakang saja. Contoh, untuk saiz, untuk kategori standard mesin, contoh EFI depan 14, belakang 38 atau 37. Okey, contoh 37 belakang, anda kecilkan belakang. Jadi 35, jadi 34 dah. Yang depan tak perlu, sebab dalam kategori modifikasi, setiap ratio sprocket ada kiraan masing-masing. Contoh untuk blok 53 berapa depan, blok 56 berapa depan, berapa belakang, dia ada kiraan dia. Okey, untuk mengetahui ratio sprocket tu kesesuaian untuk saiz enjin, saiz blok, perkara itu perlu dipraktikalkan. Jadi King CDT dah praktikal banyak kali untuk kategori sprocket ni, daripada sprocket 17, 16, 15, 14, 13, semua King CDT dah cuba kaji. Jadi kelajuan itu bergantung kepada mesin. Jadi sprocket ni penentu kelajuan motor anda. Okey, jadi untuk dapatkan top, jika enjin mengerang, maksud dia meneran. Maksud dia macam dia mengerang kuat tu, dia 100 tu dah bergegar enjin, anda boleh kecilkan sprocket. Contoh saiz 37, turunkan belakang 36. Jika mengerang lagi, maksud mengerang tu dia boleh pergi lagi top speed. Daripada 100 tu dia boleh pergi 110 kan. Kalau ada rezeki EFI tu dapat 120. Jadi jika sprocket size dah 36 dah turun, mengerang lagi, turun lagi 35. Jadi anda kena tahu enjin meneran atau mengerang orang panggil, dia ada dua kategori. Satu dia mengerang sebab sprocket, satu dia mengerang sebab enjin. Mungkin body tu ada problem ataupun sistem enjin ada problem, dia bergegar juga. Jadi turun sprocket tu kalau boleh satu-satu mata. Contoh asal kilang 37 belakang, turun 36. Rasa boleh pergi lagi meter tu gerak, kan? Boleh pergi daripada 100 boleh pergi 110. Lepas tu daripada 36 saya sprocket turun 35, jadi 115 ke kan, 102. Kalau dia boleh pergi lagi, turun lah 34 ke 33. Jangan turun mendadak, nanti mesin jadi lemah. Bukan orang je lemah, mesin pun jadi lemah. Jadi tak boleh turunkan sprocket terlalu menjunam ke bawah. Biarkan satu-satu mata untuk sprocket lah. Jika anda rasa boleh pergi lagi enjin, turun lagi sprocket belakang. Depan jangan usik. Depan jangan usik. Untuk kategori EFI, kebiasaannya depan 14. Kalau macam LC ni, kebiasaannya 14-15 macam tu. Kalau dia dah modifikasi, dia dah buat blok apa semua, depan tu baru dia tukar. Kalau macam EFI, kalau dah tukar blok 53, boleh lah letak kat depan saiz 15. Okey, yang tu untuk kategori standard modified, kita akan cerita di episod akan datang. Sekarang kita cerita kategori standard. Okey, untuk kategori standard biarkan sprocket asal depan tu, contoh 14 14, depan 15 15, biarkan usik belakang saja. Okey. Itu salah satu cara mudah untuk tingkatkan kelajuan motor anda untuk kategori standard. Okey, seterusnya yang kedua, cara mudah lajukan motor tanpa usik bahagian enjin. Okey, cara yang kedua adalah tukar CDI Racing. Okey, jika motor anda sudah sampai high RPM, contoh motor anda sudah capai 9000 RPM, bolehlah tukar kepada CDI standard ke CDI Racing. Okey, fungsi CDI hanya untuk membuang cut off. Okey, yang banyak kita dengar di channel-channel yang lain menerangkan tentang CDI. Okey, jadi King CDT cuba terangkan lagi, fungsi CDI hanya untuk membuang cut off. Mana apabila sampai cut off engine, dia akan menyebabkan kelajuan. Mana kalau motor tak kuat sampai cut off engine, contoh 9000 RPM, mana tak perlu tukar. Mana rugi je tukar, kan? Mana sebab dia tak sampai cut off. Contoh cut off 9000 RPM. Cut off 9000 RPM, mana kat 9000 RPM tu kelajuan dalam 160 km sejam. Okey, jadi motor boleh pergi lebih lagi. Makna motor boleh pergi lebih 9000 RPM, makna boleh pergi 160 km ke atas lagi. Jadi barulah tukar. Tapi kalau motor tak sampai 9000 RPM, motor tu dalam 8000 RPM, contoh dia pergi 140. Mana 140 tu dah tak kuat dah nak ke depan, kan? Mana tak payah tukar. Tak perlu tukar lah CDI tu. CDI ni dia memang bagi kelajuan pada enjin yang berkuasa. Mana enjin yang dah sampai high RPM. Kalau dah kalau dah tak sampai high RPM lagi, high RPM dia tak sampai lagi 9000 RPM, tak sampai cut off lagi, tak perlu tukar. Tak perlu tukar, membazir je lah. Mana membazir saja. Jika nak tukar pun boleh juga, tak ada masalah. Jadi tu salah satu cara untuk melajukan motor anda. Mana tukar CDI Racing lah. Mana banyak sekarang CDI Racing di pasaran. Okey, jadi anda kena pilih lah yang terbaik. Okey, sebab CDI ni kalau macam salah pilih, Jadi masalah dia meletup. Ada apa ni, sahabat saya, dia main atas highway, CDI dia meletup. Puaslah call malam-malam, tengah racing-racing, ataupun dia bukan nak racing pun, dia kira bawa balik daripada KL, ada kerja kat sana, nak balik kena kat atas highway, CDI dia meletup. Ingatkan apa kan, rupanya meletup belajar. Jadi perlu pilih CDI yang betul-betul okey lah. Okey, jika anda berminat untuk memiliki CDI yang okey, anda boleh WhatsApp nombor King CDT di bawah. Okey. Untuk sprocket ke apa, King CDT ada sediakan. Okey, untuk kategori sprocket tadi, set sprocket tadi, cara mudah yang pertama tadi, dia ada 3 kategori sprocket dia, size sprocket. 1415, 420. Lepas tu, part 28. Okey, kiraan dia makin besar, makin berat, makin lebar dia punya rantai. Okey, jadi nak ringan, ambil 415 lah. 415, dia ringan lah. King CDT ada jual juga one set, set sprocket. Kalau nak, King CDT boleh post laju kan, tak ada masalah. Okey, untuk kategori set sprocket lah. Mana kalau 428 ni paling besar, paling berat. Untuk tengah-tengah, size 420. Dia tak berat sangat, dia tak ringan sangat. Mana 415 paling ringan, 420 sederhana rantai dia, 428 paling besar, size dia paling berat lah. Okey, jadi tu untuk kategori cara mudah yang pertama tadi, set sprocket. Okey, kita pergi kepada cara mudah yang ketiga. Okey, cara mudah yang ketiga, tukar EZO Racing kepada yang lebih baik. Maksudnya daripada standard tadi kita tukar kepada EZO Racing. Mana akan menambahkan kelajuan lagi motor anda. Kebiasaannya akan menambah 10%. Contoh motor anda boleh pergi 120, dan dia akan menambah kelajuan 130. Dia akan tambah 10 km. Kebiasaannya lah. Tapi ingat, pemilihan exhaust jangan terlalu besar. Apabila terlalu besar daripada kiraan exhaust standard, maka akan efek pada bahagian enjin anda lah. Jadi jika anda ingin memilih exhaust yang sesuai, maka pilih exhaust yang cutting standard okey lah. Cutting standard racing. Mana cutting standard racing ni bentuk macam asal kilang, tapi dah siap modified. Okay, ada yang custom kan. Custom ni biasa ikut size block lah. Mana dia punya sarang dalam tu dah ada size-size dia, besar kecil dah ada size untuk sesuaikan dengan mesin. Apabila mesin sesuai dengan enjin anda, mana apabila exhaust tadi sesuai dengan mesin anda, maka mesin anda akan bertenaga di hujung top speed. Tapi jika exhaust tadi tak sesuai dengan motor, dengan mesin anda, maka top speed tu akan lemah. Mana akan mati top speed tu. Dia orang panggil akan penat. Penat tu macam mana? Umpama anda tiup, buka apa ni, buka mulut luas-luas tiup. Macam mana, penat tak? Nganga mulut luas-luas, lepas tu tiup. Okey, penat kan? Cuba kalau tak nak bagi dia penat, umpama macam kita muncungkan kita punya bibir ni kan, macam kecilkan lubang mulut, ujung mulut tu kan. Mana muncunglah sikit, muncung kan kecil, betul tiup. Ya, tiup kan. Tiup. Kira boleh lama sikit. Kita tiup tu boleh lama. Nafas tu, udara yang keluar daripada perut kita tadi, keluar ke mulut kita tadi, banyak boleh keluar kan. Mana kita tak terlalu letih. Tapi kalau kita nganga mulut sambil tiup, penat tu. Macam exhaust open lah. Exhaust yang punya bom-bom-bom-bom kan. Tu memang penat lah. Kalau enjin standard, block size 50 kan, lagi pakai EZO SK. SK Racing spek 66mm. Memang penat dah motor anda. Silap-silap boleh jam motor. Sebab dia panas kan, dia tak ada simpan udara dengan minyak. Dia buang terus. Okey, jadi untuk kategori exhaust ni King CDT sarankan. Okey, untuk kategori exhaust EZO Racing ni King CDT sarankan pakai exhaust racing cutting standard je. Cek yang apa ni? Yang sesuai lah. Di pasaran banyak jual sekarang. Okey, jika anda berminat untuk memiliki exhaust yang sesuai dengan motor anda, anda boleh kontak nombor King CDT di bawah. King CDT kan ada apa ni? King CDT ada sediakan EZO Racing kan. Jadi King CDT akan bagi nasihat exhaust apa yang sesuai untuk pakai motor anda kan, untuk jalan jauh ataupun main dekat. Tapi untuk keuntungan jangka panjang, pakai yang highway lah. Maksud dia yang sedap jalan jauh. Mana untuk guna harian boleh, untuk long distance boleh. Jadi tak ada masalah. King CDT boleh kongsikan sedikit ilmu kepada anda. WhatsApp je nombor King CDT di bawah ini. Okey. Itulah 3 cara mudah untuk lajukan motor anda tanpa usik bahagian enjin. Okey, pada video ini King CDT kan untuk kategori standard. Ini kategori standard dia ada 3 level dia. Kategori standard yang pertama, kategori standard modified yang kedua, kategori yang ketiga full modified. Dia ada 3 spek dia, 3 kategori dia. Jadi untuk video kali ni King CDT bercerita, berkongsi ilmu. King CDT bongkarkan sedikit rahsia ini, rahsia kelajuan bagi mak-mak motor yang ingin melajukan motor standard mereka. Jadi video kali ni King CDT bercerita tentang kategori standard. InsyaAllah akan datang King CDT akan berkongsi lagi tip-tip, tip dan cara mudah untuk lajukan motor kategori standard modified dengan apa ni, untuk kategori standard modified dengan full modified. InsyaAllah video akan datang King CDT akan bercerita lagi. Okey, setakat ini saja perkongsian King CDT. King CDT doakan anda semua berjaya di dunia dan di akhirat, dan mendapat kelajuan yang diimpikan. Okey, dalam matlamat hidup kita, buat kebaikan, jaga solat, itu penting. Okey, jangan lupa solat. Jangan lupa solat. Dengan solat itu dia akan membimbing kita ke arah kebaikan. Dan untuk motor ni, berdasarkan pengalaman King CDT, kita tanya diri kita kelajuan apa yang kita inginkan. Maksud dia kelajuan berapa yang kita nak. Kelajuan tu satu benda yang universal kan. 50 km/jam dah laju lah. Kalau jatuh paling kurang luka kan. 50 km/jam. Jadi nak laju tu berapa kilometer. Jadi pastikan setiap kali test pandang panel panel meter anda. Tengok meter jarum tu naik berapa. Setiap kali buat apa-apa kat motor, tengok test jalan yang sama. Waktu siang lah selamat, malam jangan. Malam ni lain, siang lain, apa yang lain. Malam ni dia nak rasa macam laju padahal tak laju kan. Siang ni macam tak laju. Sebab apa? Sebab pandangan kita luas. Pandangan kita luas waktu siang ni tu rasa tak laju sangat. Malam ni rasa laju. Sebab apa? Sebab pandangan kita fokus satu ke jalan saja. Kalau siang ni pandang kiri kanan lah, langit lah kan, jadi luas lah, jadi slow sikit motor kita. Malam tu macam tu. Sebab King CDT dah lalui pengalaman di mana kelajuan tu bergantung kepada panel meter anda. Pastikan benda tu pasti. Pastikan benda itu pasti. Mana kelajuan itu pasti. Tiada yang lain selain pasti. Mana kelajuan itu anda perlu tengok pada meter anda. Mana kita tukar barang ni, contoh tukar sprocket naik 100. Kan, set sprocket lagi. Sekian sprocket ni naik 110. Kan, tukar exhaust naik 120. Mana kita tahu apa yang kita buat pada motor kita tu, adakah ia menambah kelajuan atau menambah malapetaka. Jadi pastikan buat apa-apa berdasarkan ilmu. Kalau nak mencuba tak ada masalah. Cuma satu nak pesan, resiko kita kena tanggung lah. Jadi King CDT doakan anda berjaya mencapai kelajuan yang diinginkan. Kan? Tetap kat matlamat. Kelajuan berapa, kaji sampai dapat. Belajar sampai dapat kelajuan yang diinginkan. Mana kaji sampai dapat kelajuan yang diinginkan. Tiada yang mustahil dalam hidup ni. Kalau boleh kita dapat kelajuan cahaya kan. Laju sangat tu. Tak apalah, kita buat kelajuan kat darat okey dah. Setakat ini saja perkongsian ilmu daripada King CDT. Jika anda rasa video ini bermanfaat, kongsilah kepada rakan-rakan, sahabat-sahabat dan keluarga anda. Okey. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Tu satu lagi tu butang loceng tu minta nyala kan nanti kalau King CDT buat video lagi akan datang, mana tuan puan akan dapat notification daripada King CDT. Nyalakan loceng tu, jangan lupa. Okey, 1 2 3. Okey, terima kasih. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.